Di dalam Quran, tuan-tuan, Allah telah ajarkan kepada kita amalan yang terbaik. Tapi kita tak nampak amalan ini amalan terbaik. Apa dia yang Allah ajarkan? Ialah amalan zikir dan tafakur. Ini dicontohkan oleh Allah dalam Quran. Dan ditunjukkan oleh Allah kelebihannya. Tapi umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini, Sangat sedikit bilangan yang menyedari amalan terbaik ini. Fikir dan tafakur. Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan dalam Quran menggelarkan umat Nabi Muhammad yang beramal bersungguh-sungguh dengan zikir dan tafakur digelarkan dengan gelaran ulul albab berbagai kelebihan Allah sebutkan saya bacakan beberapa ayat mengenai kelebihan atau ciri-ciri sifat golongan ulul albab di dalam Quran antaranya Allah berfirman Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatazakkaru ulul albab. Maksudnya dalam bahasa kita, gulungan ulul albab saja yang mampu tazakkur. Kalau bukan ulul albab, tak boleh tazakkur. Tazakkur ni tuan-tuan sangat, sangat mahal harganya. Sangat baik. Innama yatazakkaru ulul albab. Jadi apa apa maksud tazakur? Maksud tazakur ini tuan-tuan, kita boleh dapat maksudnya yang sebenar dengan menggunakan hadis Nabi. Nabi Muhammad SAW menyebutkan, Al-Iqsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa'ilam takun tarahu fa'innahu yaraka. Inilah tazakur. Hulungan ulul albab yang sentiasa zikir dan tafakur, mereka dikurniakan oleh Allah tazakur mereka dapat kejayaan mengenal Allah sebaik-baiknya sehingga mereka terasa seolah-olah melihat Allah dan pengalaman ini terus kekal dalam hidupnya karena itu mereka juga bila beribadat ibadat mereka menjadi sebaik-baik ibadat apa juga amalan mereka mencapai taraf sanu amalah kita jangan lupa tuan-tuan kita diperintah oleh Allah beramal yang diwajibkan ada, yang disunatkan ada. Bukan asal amal. Solat bukan asal solat. Puasa bukan asal puasa. Zakat bukan asal keluarkan zakat. Begitu seterusnya. Dikahdaki oleh Allah, seluruh amalan-amalan itu mestilah mencapai taraf ahsanu amalah. Apa dalilnya? Ayat 2 suratul mulki. al khalaqal khalaqal mautawal khayata Dialah Allah yang menjadikan mati dan hidup. Liap luakum ayyukum ahsanu amala untuk menguji kamu siapakah di antara kamu berjaya mencapai aksanu amala. Ini dah standar amalan yang Allah tetapkan dalam Quran. Ini bukan cakap saya. Liap luakum ayyukum ahsanu amala. Memang kita rasa bimbang takut tuan-tuan solat kita lima waktu sampai ke standard aksan, aksan usolah. Susah tuan-tuan. Maka timbullah pertanyaan dari orang ramai kepada saya. Kalau begitu Ustaz, ramailah besok umat Nabi Muhammad ni masuk neraka. Kata saya, ya lah. Sebab asal solat, asal puasa, asal zakat, semua amalan mereka tak sampai ke tingkat aksan. Ditolak oleh Allah. Tapi itu saya menakutkan mereka saja, tuan-tuan. Allah itu maha pengasih, maha pemurah, maha penyayang. Amalan kita besok, tuan-tuan. Bila kita beramal itu. Allah akan periksa. Boleh terima ke tidak? Disebut dalam Quran. Wal-amalu as-salehu yarfa'uhu. Apa maksud? Dan amal-amal soleh itu Allah terimalah. Tapi Allah periksa. Eh! Kenapa tak sampai aksan solat maghrib orang ni? Allah tu maha pengasih, maha penyayang. Ulama ini bukan pandangan saya tuan-tuan jangan terperanjat. Para ulama jelaskan bila amalan kita tadi banyak cacat celanya tidak sampai standard aksan. Allah yang maha pengasih, maha penyayang kepada kita. Allah baiki dulu amalan kita tadi. Tutupi kecacatan-kecacatan. Solat kita, puasa kita, zakat kita. Bila dah baik, ha, barulah diterima. Dalam kita ikam, tuan-tuan. Ibn Atillah ada menegaskan. Laula jamilu sitrihi lam yaku amalun ahlan lil kabul. Apa maksudnya? Kalaulah tidak disebabkan Allah tutupi kekurangan-kekurangan kecacatan-kecacatan amalan seseorang, maka tak ada satu amalan pun yang layak diterima oleh Allah. Ha. Ini bukan cakap saya. Cakap apa? Ibn Atillah Skandari dalam kitabnya Hikam. Di Terengganu ni sangat beruntung. Kenapa? Kerana kitab Hikam ni telah diterjemah lebih seratus tahun dahulu oleh Tok Pulau Manis. Jadi orang Terengganu jangan terlepas membaca kitab hikam. Kitab hikam yang selalu disebut kitab hikam Melayu. Eh? Dalam tulisan Jawi ada lagi di pasaran. Siapa yang menerima tak salah saya Tok Pulau Manis. Sesuai dengan pemikiran Tok Pulau Manis. Sebab apa? Tok Pulau Manis ini dia ikut tarikat Naksabandiyah. Sesuai. Walaupun kitab hikam ni banyak diterima pada masa sekarang tuan-tuan cara moden cara yang lebih lengkap tapi siapa yang dapat menelitikan betul-betul kita hikam Melayu yang diterimakan oleh Tok Romanis itu lebih hebat lagi lebih baik lagi jadi Ibnu Atalah dia cakap tadi apa Kalaulah tidak disebabkan Allah menutupi kecacatan amalan anak-anak Adam, maka tidak ada satu pun amalan yang dilakukan oleh anak Adam yang layak diterima oleh Allah. Ini asalnya tuan-tuan. Tuan-tuan lega lah sikit. Sebab apa? Kalau pun cacat, Allah tutupi. Tapi ada syaratnya. Syaratnya apa? Syaratnya Allah tetapkan, jangan kita suka mendedahkan kecacat kecacatan orang ramai. Eh. Jangan kita suka mengumpat. Man satara uyu ba'akhihi satarallahu uyubahu yaumal qiyamah. Ha. Siapa yang menutupi kecacatan kecacatan saudara-saudaranya, maka Allah akan tutupi berbagai kecacatan di hari akhirat termasuklah kecacatan kecacatan amal itu tuan-tuan. Tapi itulah kita menceritakan hal orang lain itu paling sedap. Kalau ngantuk pun mata jadi cerah. Kalau lapar pun hilang lapar lebih lagi kalau ada isu-isu yang yang hangat yang panas